Dalam penstrukturan semula subsidi ini, kerajaan mengambil perhatian dan mengkaji semula supaya subsidi yang kita beri ini ialah untuk mengurangkan kos operasi nelayan-nelayan. Jadi kalau nelayan pantai pun dapat RM1.50 mesin, selang nelayan laut dalam pun dapat RM1.50 mesin, apa bezanya di antara nelayan laut dalam dengan nelayan pantai? Sedangkan nelayan laut dalam dikategorikan sebagai satu industri yang dibawa oleh syarikat-syarikat. Baik. Kemudian kerana itu kerajaan bila mengkaji balik subsidi ini, subsidi kepada nelayan pantai dikekalkan dengan RM1.25 sen. Ini bermakna mereka dapat subsidi RM1.55 sen. Okay. Tetapi untuk nelayan laut dalam saja, C2 saja, laut dalam, kerajaan hanya bagi mereka subsidi RM1. RM1. Jadi mereka kena membeli minyak dengan harga RM1.80 sen, iaitu harga subsidi biasa yang dijual di petrol-petrol station. Jadi bermakna subsidi masih ada. Hanya jumlah subsidinya berbeza di antara nelayan pantai dengan nelayan laut dalam. Kota minyak untuk laut dalam kita bagi 24,000 ke 28,000 per liter sebulan. Banyak untuk mereka. Sedangkan untuk laut dalam, untuk pantai ni, nelayan pantai, antara 2,000 ke 15,000 saja. Kalau nelayan zon A ni, yang nelayan kita nelayan pakai sampan ni, yang pagi-pagi balik petang, dapat 3,000 saja sebulan. Laut dalam dapat sampai 24,000 seliter. Jauh beza dia. Laut dalam, walaupun bila kita subsidi kepada laut dalam ni daripada RM1.50 sen, kita hanya tinggal RM1. Kita bagi tambahan insentif kepada laut dalam daripada 10 sen sehingga 20 sen. Tetapi untuk nelayan biasa, nelayan pantai, masih kekal 10 sen. Ini bermakna kita nak menggalakkan supaya nelayan-nelayan laut dalam ini bawa balik ikan. Jadi mereka ni dah sikit, 1026, minyak banyak dapat, pekerja ramai, syarikat besar, takkan nak dapat sama dengan nelayan pantai. Kemudian kita tengok pula, dalam mereka dapat berbagai-bagai kemudahan, nak maintain laut dalam ni cukup mahal nak maintain dia. Tetapi sumbangan ikan yang diberi kepada negara hanya 20% daripada 80% yang disumbangkan oleh nelayan pantai. Jadi dia bagi sumbangan 20%, kemudahannya cukup banyak, minyak cukup banyak, allowance pun sama. Adakah ini satu keadilan kepada nelayan pantai? Daripada 1028 vessel ini, setakat hari ini telah ada 279 vessel laut dalam, tak ada masalah. Mereka datang, mereka tak ada timbul masalah pun. Ini yang genuine ni, bagi saya. Yang genuine, dia tak ada masalah.